Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, syukran lillah. Pagi ini kita dapat bersama-sama bagi meneruskan pengajian tadabbur surah Al-Fatihah berdasarkan buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku boleh buka di halaman 159 atau 168 buku baru. Tuan-tuan yang tidak memiliki buku sila rujuk kepada terjemahan Al-Quran atau kepada aplikasi Al-Quran yang ada di dalam telefon pintar tuan-tuan perempuan. Alhamdulillah, hari ini insya-Allah kita akan mentadabbur ayat 5 dari surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami mengabdikan diri kami dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Tuan-tuan perempuan, beberapa hari lalu saya telah mengupas tentang ibadah kita kepada Allah mestilah diasaskan kepada perasaan cinta kita kepada Allah. Dan telah banyak ayat-ayat yang telah kita tadabbur berkaitan dengan tajuk kecil itu, iaitu cinta kepada Allah. Hari ini insya-Allah saya akan menamatkan bab ini. Marilah kita sama-sama membaca surah 5, surah Al-Ma'idah ayat 54. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Wahai orang-orang yang beriman, sesiapa di antara kamu yang berpaling tadah dari agamanya, murtad, minkum dari kalangan kamu andini, mana berpaling meninggalkan agama, murtad dari agama, Allah akan mendatangkan biqaumin yuhibbuhum, satu kaum yang mereka itu kasih, yang mereka itu Allah kasih kepada mereka, dan juga mereka itu kasih kepada Allah. Mereka pula bersifat lemah lembut ke atas orang-orang yang beriman. Azillatin 'alal mu'minin, a'azzatin 'alal kafirin. Sebaliknya bersikap keras terhadap orang-orang kafir. Yujahiduna fi sabilillah. Mereka ini berjuang di jalan Allah, berjihad di jalan Allah. Wala yakhafuna laumata laim. Dan mereka tidak pernah peduli, tidak takut kepada cercaan, celaan manusia kepada mereka. Yang demikian itulah satu kelebihan yang Allah berikan kepada sesiapa yang dia kehendaki, sedangkan Allah itu maha luas ilmunya. Ayat ini tuan-tuan dan puan menjelaskan, membuat satu kesimpulan tentang
sikap kita dalam ibadah. Jadi sebagai orang yang beriman, kita beribadah kerana rasa cinta kita kepada Allah. Kita ikhlaskan ibadah itu kerana kita mencintai Allah. Sebagaimana yang disebut dalam ayat sebelum ni kita baca. Nabi berpesan bahawa sesiapa yang mencintai Allah, fattabi'uni, ikutlah aku. Mana segala amal-amal kita adalah berdasar kepada ittiba'ur Rasul. Ikut apa yang Rasul buat. InsyaAllah kita akan masuk di dalam kelompok golongan yang dicintai Allah. Dan ayat ini Allah mengingatkan kita, terutama orang-orang yang dah beriman kemudian berpaling tadah. Keluar semula dari Islam. Itu di golongan murtad. Jadi golongan murtad ni Allah ingatkan bahawa nanti Allah akan ganti mereka ini dengan satu kaum yang mana mereka ini mencintai Allah. Mencintai Allah dan Allah pun mencintai mereka. Itu ciri-ciri mereka. Kemudian mereka ini bersikap azillah, lemah lembut terhadap sesama orang-orang yang beriman. Tetapi mereka bersifat a'izzah, mana keras terhadap golongan kafir. Inilah sifat-sifat yang dia ada disebut dalam satu ayat lain bahawa orang-orang yang bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam itu sifatnya mereka itu lemah lembut terhadap ruhama bainahum. Asyidda'u 'alal kufar wa ruhama'u bainahum. Mereka itu keras terhadap orang kafir tetapi sesama mereka berkasih sayang. Itulah juga yang disebut dalam ayat ini. Itulah ciri orang-orang yang dicintai Allah dan mereka mencintai Allah. Kemudian mereka ini tidak pernah peduli dengan apa sahaja cercaan, celaan musuh-musuh terhadap mereka. Mereka terus berjuang menegakkan kalimah Allah. Iaitulah mereka ini yujahiduna fi sabilillah. Terus berjihad di jalan Allah tanpa memperdulikan apakah celaan, penghinaan musuh-musuh Islam. Jadi itulah antara ciri-ciri yang Allah sebut sebagai orang-orang yang dikasihinya, dicintainya. Demikianlah kelebihan Allah yang diberikan kepada sesiapa yang dia kehendaki. Jadi kita berdoalah semoga kita juga termasuk dalam kelompok kumpulan yang Allah sebutkan ini. Sebab bila kita dapat ini, insya-Allah kita akan memperolehi banyak kelebihan-kelebihan yang Allah akan bagi kerana ketaatan kita kepada Allah, ketaatan kita kepada Rasul di level yang paling tinggi. Itu di level cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan, ayat itu menjelaskan, makna mengingatkan kita ya, supaya pertama jangan sekali-kali murtad setelah beriman. Ya. Kemudian kita berdoa berharap semoga kita ini Allah masukkan ke dalam kelompok yang Allah sebut tadi. Ya, ini orang-orang yang beriman, kemudian mereka bersikap kasih sayang, ya, lemah lembut terhadap sesama saudara mukmin, tetapi keras terhadap orang-orang kafir. Kemudian sikap mereka ini mereka sentiasa berjuang di jalan Allah tanpa memperdulikan segala cabaran, penghinaan, cercaan musuh-musuh. Jadi inilah ciri-ciri yang marilah kita boleh terapkan ke dalam diri kita. Jadikan jati diri kita supaya akhirnya kita juga termasuk dalam kelompok yang Allah cintai. Tuan-tuan dan puan, sekarang kita masuk ke dalam bab kecil, dalam bab kita beribadah ini. Yang pertama kita selesai dah sudah bahawa asasnya mana rukun ibadah itu pertama kita kena lakukan dengan rasa cinta kepada Allah. Selesai sudah. Sekarang kita masuk pada ciri yang kedua. Rukun yang kedua iaitu kita beribadah kerana takut. Kerana rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Perasaan takut, ingat ya. Hari ini kita belajar bab takut. Perasaan takut ini satu perasaan yang memang ada di dalam jiwa manusia.
Kerana Allah menciptakan jiwa manusia itu dengan ciri-ciri yang sedemikian. Sebab itu di dalam ini hari ini kita insya-Allah kita akan sentuh pendekatan psikologi. Sebab bila jumpa perasaan takut ini, takut datang dari mana tuan-tuan dan puan? Takut datang dari emosi kita, perasaan kita. Perasaan itu ada di mana tuan-tuan? Ada di dalam jiwa kita. Jiwa kita berada di mana? Berada di dalam keseluruhan dipanggil hati kita. Jadi di situ kena kita belajar sedikit pendekatan psikologi supaya kita memahami ya kenapa Allah sebut kita manusia ni kena ada perasaan takut. Kalau tak takut rasanya manusia ni susah jugalah. Jadi akan berlakulah segala-gala huru-hara kerana orang tidak pernah takut undang-undang, tidak pernah takut pada pasukan keselamatan, tidak takut kepada hukuman Allah, rosak binasalah. Jadi maka sebab itu Allah tanamkan perasaan takut ini sebagai sebahagian daripada ciri-ciri jiwa manusia. Okey, tuan-tuan dan puan, kalau nak melihat kita melihat surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 155. Ayat ni selalu saya baca kerana ada kaitan dengan ujian-ujian Allah. Mari kita baca ayat ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah kata, benar-benar pasti kami akan menguji kamu dengan sedikit daripada perasaan takut. Di sini disebut minal khauf. Kemudian wal ju', makna dari kelaparan. Wa naqsim minal amwal, makna kekurangan harta benda. Wal anfus, jiwa. Wa thamarat, dan buah-buahan. Jadi ayat ini Allah menyebut bahawa Allah jadikan perasaan takut dalam jiwa manusia itu sebagai sebahagian daripada ujian Allah. Allah nak menguji manusia ini, maka dibagi sedikit perasaan takut. Bukan takut yang berlebih-lebihan, tetapi ada perasaan takut itu. Jadi perasaan takut itu, itulah saya katakan dari pendekatan psikologi bahawa manusia perlu ada perasaan itu. Kerana perasaan takut ini banyak manfaat ya. Kerana perasaan takut inilah yang dapat mengawal diri manusia dari dalam. Jadi kerana kita takut, contoh kita takut kepada binatang-binatang buas, maka kita jaga diri kita, berawas kalau masuk ke hutan contoh. Begitu juga kalau kita takut kepada binatang-binatang yang berbisa, maka kita berawas ketika berjalan, terutama di waktu malam yang gelap. Jadi perasaan takut itu manfaatnya untuk kita menjaga diri kita. Jadi sebab itulah perasaan takut yang sebenar ni Allah tanam tu ada kelebihan. Jangan pula kita fikir kenapa kita mesti takut. Tetapi lihat tuan-tuan dan puan, ketakutan itu perlu berimbang. Sederhana. Ketika mana ketakutan itu melampau, ia menjadi masalah. Itu yang disebut gejala. Salah satu gejala sakit jiwa ini, faktor besarnya ialah rasa takut. Perasaan takut itu kalau kita biarkan hingga menjadi berlebih-lebihan, dia akan menjadi ancaman, menjadi masalah, menjadi simptom kepada masalah jiwa manusia. Itu dari segi itulah pendekatan psikoterapi, kita melihat ketakutan yang berlebihan ini berbahaya kepada keselamatan jiwa ataupun kesihatan mental manusia. Jadi tuan-tuan dan puan, insya-Allah hari ini saya akan mengupas aspek ini dari beberapa pendekatan, iaitu pendekatan Qurani. Kita berdasar dalil-dalil dan kita cuba tadabbur dari sudut
psikologi dan psikoterapinya. Jadi perasaan takut itulah Allah kata merupakan fitrah manusia. Memang ada. Allah uji kita dengan sedikit perasaan takut. Jadi takut itu dalam bentuk apa? Ancaman, kemudian tentangan, musuh-musuh kita. Jadi semua itu akan menimbulkan perasaan kita takut. Jadi perasaan takut itu menjadikan kita bersikap berjaga-jaga, waspada. Sebab itu dalam Islam ketika satu waktu dulu, ketika disebut perkataan takwa, biasanya orang terjemah, takutlah kamu. Sebenarnya dalam takwa itu ada perasaan takut, tetapi dia tidaklah memberi makna takut sebagaimana ketakutan yang biasa. Takwa ini adalah diasas pada ketakutan, tetapi ketakutan itu menyebabkan kita menjaga diri kita. Itulah makna takwa tadi. Kerana kita takut, contoh. Sebab itu diumpamakan orang yang berjalan di laluan yang penuh dengan duri. Jadi apa yang kita buat? Ialah berhati-hati, berjaga-jaga. Jaga sungguh-sungguh jangan terpijak duri, sakit. Maksud dia begitu. Jadi berhati-hati, berjaga-jaga, takut terkena duri itu, itulah takwa. Jadi ada kaitanlah dengan perasaan khauf. Tetapi Al-Quran menyebut ketakutan yang kita maksud ini khaufun. Berbeza ya dengan takwa. Takwa ketakutan yang membawa kita menjaga diri kita, berawas. Contohnya hubungan kita dengan Allah, kita jaga diri kita dari melakukan dosa atau kesalahan-kesalahan. Itu maksud takwa. Mari kita melihat ayat di surah 6. Surah 6 ayat 15. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Katakanlah, sesungguhnya aku takut jika aku durhaka kepada Rabb aku akan dikenakan azab pada hari yang besar, iaitulah hari kiamat. Allah minta Nabi menyebut bahawa sesungguhnya aku takut. Kan disebut itu dalam ayat ini disebut kalimah khauf. Maknanya takut. Takut apa? Takut melakukan maksiat. Ini perbuatan derhaka kepada Allah. Takut apa? Takut nanti diseksa oleh Allah pada hari akhirat dengan azabnya yang pedih. Itu maksud dia. Jadi itu timbul dari perasaan takut. Maka dari perasaan takut itulah kita jaga diri kita. Itu takwa. Nampak hubungan dia? Supaya tuan-tuan puan-puan jelas. Sebab Al-Quran membezakan kalimah takut, khauf dengan takwa. Jadi dalam ayat ini Allah minta Nabi berkata bahawa sungguhnya aku tak akan berani melakukan kemaksiatan kepada Allah, menerhaka Allah, kerana aku takut azab pada hari akhirat nanti. Jadi kita takut pada azab itulah menyebabkan kita menjaga diri kita, berawas sentiasa. Maka sikap berjaga, berawas diri itulah takwa. Jadi tuan-tuan faham ya. Dulu kita terjemah tak ada perkataan yang sesuai. Maka takwa itu kadang disebut sebagai takutlah olehmu akan Allah. Nak kata salah, tidak juga salah. Kerana dalam sifat takwa itu ada juga perasaan takut. Tetapi dia bukanlah takut sebagaimana khaufun. Kalau kita takut kepada binatang buas, kita lari daripada binatang buas tadi. Kita menghindar diri. Tetapi kita dengan Allah, sifat dia, kita takut pada Allah, kita mendekatkan diri kita kepada Allah. Nampak beza tuan-tuan. Karena di situlah makna takwa tadi. Kita takut tapi kita mendekatkan diri. Berbeza dengan ketakutan kepada makhluk. Kita takut, kita lari daripada makhluk. Kita tak akan duduk dekat. Jadi itu tuan-tuan, puan-puan kena faham. Itulah perasaan takut itu. Kemudian kita lihat pula di surah 7, surah Al-A'raf. Ayat 59.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad arsalna Nuhan ila qaumih faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh inni akhafu alaikum azaba yaumin azim. Benar-benar pasti kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Maka berkatalah ia, wahai kaumku, abdikanlah diri kamu kepada Allah, kerana tidak ada bagi kamu ilah selain daripadanya. Sesungguhnya aku ini mengingatkan kamu tentang aku takut akan kamu nanti akan ditimpa oleh azab pada hari yang sangat besar. Ingat tuan-tuan dan puan, Nabi Nuh salah seorang Rasul Ulul Azmi yang berdakwah kepada kaumnya dalam tempoh yang sangat panjang. Disebut 950 tahun. Disebut tu kerana apa? Nak mencerita pada kita bahawa panjangnya tempoh masa Nabi Nuh berdakwah. Sedangkan hasilnya Allah sedikit sahaja yang beriman. Yang lain dia kekal kufur, kekal syirik, tidak mahu mengikut Nabi Nuh alaihissalam. Maka Allah cerita sini salah satu mission ataupun misi, risalah yang dibawa oleh Nabi Nuh ialah mengingatkan kaumnya. Malakum min ilahin ghairuh. Maknanya tidak ada ilah selain daripada Allah. Jadi ilah kita tu Allah saja. Sebab itulah hendaklah kamu semua beribadah, mengabdikan diri kamu kepada Allah. Kerana tidak ada bagi kamu selain ilah yang lain daripada Allah. Itu maksud. Kenapa Nabi Nuh mengingat itu? Nabi Nuh takut nanti kaumnya nanti akan diseksa oleh Allah pada hari akhirat nanti. Ya, itu disebut dengan kalimah khauf, takut. Jadi Nabi berdakwah mengingat kaum dia. Nabi Nuh berdakwah hari demi hari mengajak mereka beriman kepada Allah dan meninggalkan amalan syirik yang sedang mereka lakukan. Nabi Nuh mengingatkan, aku ni takut kamu nanti diseksa Allah kalau kamu terus menerus dengan sikap kamu kufur dan syirik ini. Jadi Nabi Nuh membayangkan besok mereka yang mensyirikkan Allah tempatnya adalah di neraka Jahannam yang penuh dengan siksaan. Maka takutlah. Itu perasaan takut itu timbul. Ya. Jadi di dalam ibadah, takut akan azab Allah akan menghindarkan kita daripada perkara-perkara maksiat. Ingat baik-baik. Jadi perasaan takut itu, contoh, kita rasai sendiri dengan perasaan kita. Bila kita takut, bila membaca ayat-ayat Allah ni, Allah cerita tentang neraka. Bagaimana dahsyatnya keseksaan neraka. Nanti keadaan di neraka tu begitu dahsyat seksaannya sehingga tak ada makanan. Yang ada adalah buah zakum, buah yang berduri. Kemudian kerana lapar, manusia makan juga buah zakum, maka lukalah habis seluruh saluran makanan dia sampai ke perut, luka. Makan juga kerana lapar. Tiada minuman melainkan air danur, melainkan air panas yang menggelegak. Minum juga kerana kehausan. Masya Allah. Jadi ketika kita mendengar ayat-ayat yang menceritakan dahsyatnya siksaan neraka ni, bagaimana perasaan kita? Apakah tuan-tuan tak rasa takut? Tak rasa ngeri dengan gambaran-gambaran yang diberikan oleh Al-Quran itu tentang sifat neraka yang akan menyeksa orang-orang yang kufur kepada Allah? Pastilah akan ada terasa gerun. Jadi perasaan itulah, kerana takut itulah kita akan berusaha menjaga diri kita. Ya? Menghindar diri kita dari melakukan kemaksiatan atau penderhakaan kita kepada Allah. Jadi akhirnya kita menjadi hamba yang taat, melaksanakan segala perintah suruhan Allah, meninggalkan segala perintah larangan Allah. Itu maksudnya. Sekarang mari kita baca satu ayat dari surah 11 ayat 3.
Surah Hud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa nastaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'akum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu 'alaikum 'adzaba yaumin kabir. Dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Rabb kamu. Kemudian bertaubatlah kepadanya. Kemudian hendaklah kamu rujuk kembali taat kepadanya. Supaya ia memberi kamu nikmat kesenangan hidup yang baik di dunia hingga ke suatu masa yang tertentu. Dan di akhirat pula ia akan memberi kepada tiap-tiap seorang yang mempunyai kelebihan dalam amal soleh mereka akan ganjaran kelebihannya. Dan jika kamu berpaling, membelakangkan apa yang disebut itu, maka sesungguhnya aku bimbang kamu akan beroleh azab hari kiamat yang besar. Huru haranya. Kita diingatkan Allah suruh kita ni minta ampun kepada Allah. Ingat tadi. Allah suruh kita minta ampun. Kemudian bertaubat. Summa tubu. Dan minta ampun. Bertaubat. Ilaih kepadanya, kepada Allah. Nanti Allah akan memberi kamu kesenangan hidup di dunia. Kesenangan dalam bentuk apa? Allah murahkan rezeki. Kemudian Allah turunkan ketenangan di dalam hati kita. Jadi orang-orang yang dulu melakukan salah silap, kemudian dia beristighfar memohon ampun kepada Allah, lalu bertaubat. Allah terima taubatnya, bersih kembali dirinya. Dia akan hidup dalam keadaan yang tenang. Ketenangan jiwa itu suatu anugerah daripada Allah yang sangat besar nilainya, tuan-tuan perempuan. Itulah maksud yumatti'akum mata'an hasanan ila ajalin musamma, sehinggalah kamu sampai ke tempoh habis perjalanan kedua, masuk fasa ketiga. Itu kematian yang kedua. Mana kesenangan itu yang Allah bagi ini sementara, kesenangan di dunia. Dan Allah ada juga orang yang Allah bagi kesenangan dalam bentuk kehidupan, murahkan rezeki, hidup selesa dengan keluarga yang bahagia dan sebagainya. Contoh. Mana itu juga dipanggil kesenangan-kesenangan hidup dunia. Dan akhirnya nanti di akhirat juga Allah akan bagi kelebihan-kelebihan dalam bentuk ganjaran-ganjaran yang kita sebut pahala tadi. Sehinggalah kita dimasukkan ke dalam jannah. Ke dalam kebun-kebun yang indah, kebun-kebun syurga yang indah dan penuh dengan nikmat. Jadi itulah dakwah para nabi, para rasul pada umat yang marilah kita minta ampun atas kesalahan masa lalu. Bertaubatlah. Begitu. Nanti Allah akan bagi kesenangan kepada kamu di dunia ini. Dan nanti di akhirat diganjarkan lebih banyak lagi balasan-balasan yang akan diberikan kepada kamu kerana ketaatan tersebut. Tetapi kamu kena ingat, jangan kamu berpaling. Manakala kamu berpaling daripada iman, kamu berpaling daripada Islam, ingat, aku takut nanti kamu akan dikenakan azab pada hari yang sangat besar. Itulah azab pada hari akhirat nanti. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah kalau kita melihat pesan-pesan para rabi, para rasul yang diutuskan kepada umat-umat sejak awal lagi. Mereka berdakwah, pesan mereka mengingatkan supaya takut. Takut akan azab Allah. Kalau kamu tak mau ikut para rasul tadi, tak mau beriman kepada Allah, kamu takut. Takutlah kepada azab yang akan menimpa kamu pada hari akhirat nanti. Sungguh pun begitu tuan-tuan perempuan, kita melihat sejarah perjuangan dakwah para nabi, para rasul menghadapi tentangan,
menghadapi pelbagai kerenah umatnya yang tidak mau beriman. Setelah didatangkan bukti sebahagian Nabi Rasul ini membawa mukjizat nak menunjukkan sifat kenabian mereka, tetapi umatnya masih ingkar dan tidak beriman. Sebahagian besar manusia tidak beriman. Sepanjang zaman sehinggalah kepada utusnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul terakhir, baginda juga menghadapi tentangan daripada kaumnya sendiri. Pengajaran Islam ditolak, Al-Quran ditolak, ditentang, malah para pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam di tahap awal dulu diseksa oleh kaumnya. Mereka yang kufur, yang tak mau beriman, jadi mereka menyeksa orang-orang Islam yang lemah. Karena di waktu awal Islam masih lemah. Malahan sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri setelah gagal dipujuk, dirayu untuk meninggalkan Islam ini, tak berjaya juga, akhirnya mereka mengancam dengan rancangan membunuh Nabi. Di situlah terjadinya perintah hijrah Nabi SAW ke Madinah. Allah selamatkan Nabi dan selamatkan Islam sehingga dapat berkembang. Jadi sejarah para Nabi, para Rasul, tak ada sejarah menunjukkan mereka berdakwah semua orang akan beriman. Tidak ada, tuan-tuan. Itulah sunnah Allah, itulah takdir Allah. Jadi kepada kita hari ini, umat Nabi SAW, khususnya mereka yang sedang melaksanakan tugas-tugas Nabi, berdakwah, mengajak orang kepada Islam, kita kena terima hakikat ini. Tanamkan ke dalam jiwa kita, inilah sunnah yang akan kita hadapi. Bahawa di luar sana, sebahagian besar orang akan menolak dakwah kita. Jadi dengan persediaan itu, kita menjadi kuat, menjadi tenang. Ya, kita tidak akan takut dengan segala ancaman atau apa saja tentangan daripada masyarakat. Yang itu kita kena hadapi kerana itulah ciri-ciri dakwah ini. Dakwah ini tidak akan diterima melainkan oleh sekelompok kecil. Majoriti manusia ini tidak beriman. Sebab itu kalau kita melihat penduduk dunia hari ini, melihat secara kasar, daripada 7 lebih bilion umat manusia, hanya sekitar 2 bilion orang-orang Islam. Itu orang-orang Islam. Belum lagi kita nak mengukur tingkat keimanan, itu ambil ukuran Islam saja. Itu. Maknanya majoriti masih tidak beriman. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah dari sudut dakwahnya kita kena bersedia untuk menghadapi kaum yang masih lagi belum beriman ini. Dan dakwah kena diteruskan sehinggalah ke akhir hayat kita. Kerana itulah pesan Nabi, balighu anni walau ayah. Tolong sampaikan daripada aku ni walaupun satu ayat. Kita kerjalah, buatlah usaha dakwah, sampaikan juga apa yang Rasul bawa kepada kita. Kita dah dapat, maka kita sampaikan. Maka itulah antara lain yang sedang kita lakukan ini. Khususnya nak sampaikan Al-Quran ini. Ini pun kita masih menyampaikan kepada orang-orang yang beriman. Belum lagi disampaikan kepada orang luar. Jadi kita mengharap itulah kerja dakwah yang kena sampai. Sedangkan untuk kita orang yang beriman pun, tidak semua orang yang suka nak mendengar bila kita menyampaikan ayat-ayat Allah. Ya, berapa ramai saja. Daripada sasaran yang kita tuju ini, macam video kita ini pun kita tidak tahu. Mungkin tak sebesar mana jumlah orang yang membuka, menonton dan belajar daripada video ini. Tapi itulah sifat sunnah dakwah itu. Kita kena bersedia supaya kita ini tidak nanti kecewa. Jadi ingat hari ini tuan-tuan puan-puan, kita belajar satu benda iaitu sifat khauf. Jadi di dalam ibadah, apa jua ibadah yang kita lakukan untuk Allah, mesti ada perasaan takut ni. Karena perasaan takut ini akan membawa kita lebih khusyuk, lebih takwa kepada Allah. Itulah namanya khauf.
Ini takut mana takut yang benar. Tapi takwa tadi kita kena ingat, takwa makna dia berjaga-jaga, berhati-hati. Berjaga-jaga, berwaspada. Kerana takut juga tadi. Kerana takut. Itu makna dia. Takwa. Jadi tuan-tuan faham dua kalimah yang dipakai ketika mana dalam Quran kadang disebut khauf. Nanti kita akan jumpa kalimah takwa. Sekadar itu dulu tuan-tuan kuliah kita pagi ini. InsyaAllah saya akan bagi nota ayat-ayat yang kita tadabbur hari ini. Itu nota kuliah kita pagi ini. Ayat-ayat yang telah kita tadabburkan. Diharap tuan-tuan dapat menyalin, nanti dirujuk kembali dan berusahalah mentadabbur sendiri. InsyaAllah kita bertemu lagi di esok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nussina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.